Alhamdulillah. Sesungguhnya bersyukur kita kehendak Allah Subhanahu Wa Taala kena lempar dan izin dapat kita berkumpul di PDM Tanjung Genting pada hari yang berbahagia ini. Sempena berlangsungnya satu ceramah yang akan disampaikan oleh penceramah undangan kita iaitu Datuk Adam Abdul Hamid. Kawasan Dau ni dulu saya ingat lagi PAS sangat kuat, terutama belah-belah dekat Dau, Semaloi, Tanjung Resang. Saya cakap dengan bos saya, kita jangan kira PAS ke UMNO ke, kita niat untuk jadi wakil rakyat, kita memberi khidmat kepada semua. Saya hantar kapet 2-3 masjid masuk, orang PAS tak mau buka pun. Tapi lama kelamaan ada pula kata, eh, kapet dah ada tu, terletak aja tepi dinding, apa pasal tak buka? Akhirnya buka. Sampailah kemudian kita tengok satu suasana di Meresing ini, wujud satu perpaduan yang sangat baik. Dan sekarang kita tengok suasana dah tak seronok sikit. Betul? Jadi tugas dan tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian ialah macam mana kita nak memberi sumbangan supaya politik di Meresing ini stabil. Cara dia mudah saja. Menangkan Barisan Nasional. Kalau kita tak selesaikan masalah Meresing sampai pilihan raya yang akan datang, berorak balik. Tapi kalau kata tuan-tuan dan puan-puan di sebelah sini, pastikan Endau ni menang Barisan Nasional dan Tegaruh sana menang, saya yakin lepas daripada itu dia lebih aman politik, dan kemudian kita boleh meletakkan calon kita daripada Barisan Nasional dan susah sikit orang nak mengganggu gugat. Saya dapat maklum. Ini saya bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan di sini. Antara Tenggaruh sana dengan Dau sebelah sini, nampaknya di segi cahaya kemenangan lebih baik di belah sana. Saya cerita juga di segi sejarahnya kenapa calon India tu datang ke Meresing. Secara tradisinya, siapa jadi pengerusi perhubungan UMNO negeri, dia kena bawa seorang calon daripada MIC ke tempat dia. Orang yang pertama nama Arumugam. Tapi alhamdulillah kalau kita tengok kemudian bila sampai Krishnasamy, kemudian anak dia ni Ravin sekarang, dia punya khidmat tip-top. Maknanya orang Meresing sangat bagus. Sini calonnya Melayu. Jadi jangan kita berpecah belah. Jadi kata Datuk Hasni, kirim salam saya pada semua sekali orang Meresing, terutama Dau. Itu dia sebut secara spesifik bila saya bagi tahu dengan dia tadi, kami ni semua sekali nak datang kemari. Dia kata kirim salam, pastikan Dau juga mesti masuk salah satu daripada DUN yang menang. Kalau melihat daripada strategi yang dibuat oleh Datuk Hasni, satu dia nak wujudkan pekerjaan pasal anak-anak muda tak ada pekerjaan. Kemudian dia nak wujudkan supaya pelabur masuk. Kita duduk sebelah Singapura, tapi Singapura pun sekarang tak berani nak apa, nak masuk. Saya dah mencadangkan kepada Datuk Hasni, zon industri ini bawa ke kampung. Saya berpendapat kita dalam UMNO, kita hendakkan pemimpin kita bersih. Tapi saya yakin ada jalan penyelesaian di mana kita buat itu secara bermaruah dan betul dia punya caranya, supaya macam orang tarik rambut dalam tepung. Kalau nak stabil politik dia, ialah kita bersatu menyokong Barisan Nasional macam dulu-dulu.